Bosnia. Benda pertama yang kita ingat adalah perang. Okay, so sekarang saya tengah nak masuk masjid yang tertua di Sarajevo. Nampaknya buka. Tak macam masjid lain. Bismillahirrahmanirrahim. So inside the mosque tak buka, tapi dia punya sahah dia, benda kita boleh tengoklah kalau nak semayang dekat luar. Nama saya Syahib dan pada Disember 2017 saya jalan seorang ke 5 buah negara. First impression city, ya. Ya Allah, dekat mana ni? So dekat dalam ni ada kedai kopi juga. Your shop. Mosque shop. Yes. You work here. Yeah, I work here. Okay. Jadi Allah takdirkan saya masuk ke satu masjid yang tertua di Sarajevo dan berjumpa dengan Harun. Yeah. So this is the first mosque. First mosque. Maybe in Bosnia. In Sarajevo. First. Yes. The war. It's miracle. Every day. The bombs, grenades, every day on city. Every day. This mosque for 5 years were only 2 bombs. Only two. Like this. Nothing. So miracle. Trust me. So dia pemegang kunci and dia tidur sini. At the same time dia jaga masjid ni. Nama dia Harun. In Bosnia, there's the Muslim, the Jews, all together. Yes. No fighting. It's very peaceful. Living is peace. Multicultural. This is Brother Harun. From Bosnia, from Sarajevo. The one who take care of this old mosque, one of the first mosque, Harun Khadam here. Take care of the cafe and all, mashallah. Nice to meet you, Harun. Mashallah. Jadi Harun merupakan orang yang berkhidmat yang saya berkawan selama 2 hari di Bosnia dan memang banyak sangat pelajaran yang saya belajar daripada dia, antaranya berkhidmat kerana Allah SWT dan yang kedua adalah Al-Quran itu adalah penyelamat kita. Anta takalam Arab? English? Okay. You teach the kids? Yes. Hafiz Quran? No. Masya Allah. So tadi dia teaching the kids Hafiz Quran. So tadi Harun dia explain bahawa masjid ni time the World War, time ataupun the Sarajevo punya siege 90s, 91, 92, 93. 3,000 bombs have been dropped every single day. Masjid ni cuma terjejas 2 je bom. Ini memang satu rahmat dari Allah SWT. And also dekat masjid ni every day ada Hafiz Quran yang mengeluarkan banyak hufaz. Jadi betul lah kata Allah, kalau kita jaga Quran, Allah jaga kita. That's itu je. InsyaAllah. Barakah. Terima kasih kerana menonton Jalan Seorang ke Bosnia. Sampai dah tidur aku edit budak ni. Oh, so jangan lupa kongsi kepada kawan-kawan dan juga keluarga. Semoga ianya bermanfaat untuk anda. Assalamualaikum.